mereka hamba-hamba kekasih Allah adalah hambanya Sang Rahman, yang dimana tatkala mereka hidup di muka bumi, mereka enggak menganggap diri mereka adalah orang yang patut dimuliakan. Kita berkumpul di malam hari yang mulia ini, di malam Jumat, yang dimana di malam Jumat seperti ini Allah subhanahu wa ta'ala membanggakan kepada para malaikatnya untuk menyuruh mereka membawakan salawat yang dibaca oleh umat Nabi Muhammad kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah menyatakan, perbanyak salawat kepadaku di malam Jumat dan di hari Jumat, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sekarang kita berkumpul bersama-sama bersolawat di dalam pembacaan maulid, pembacaan sirah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berkesempatan dengan perayaan Hauliyah, peringatan haul daripada Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad, yang dimana beliau adalah seorang kekasih Allah subhanahu wa ta'ala, yang dikatakan oleh Rasulullah, al-ulama warathatul anbiya. Seorang ulama, mereka itu para ulama adalah pewaris, penerus daripada Rasulullah, daripada para nabi dan para rasul, kata Rasulullah. Bahkan beliau menyatakan di dalam hadis yang lainnya, ulama ummati ka anbiya bani Israel. Ulama dari umatku, kata Nabi Muhammad, mereka seperti bagaikan para nabi di Bani Israel, nabi-nabi sebelum Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana tidak Allah nyatakan di dalam Al-Quran, wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Mereka hamba-hamba kekasih Allah adalah hambanya Sang Rahman, yang dimana tatkala mereka hidup di muka bumi, mereka enggak menganggap diri mereka adalah orang yang patut dimuliakan. Mereka menganggap diri mereka lebih rendah daripada pasir yang ada di atas bumi ini. Betul-betul merendah kepada Allah. Kalau ada orang yang mencaci maki mereka, yang mengganggu mereka, yang menghalau mereka, jawaban mereka bukan dengan mencaci balik ataupun menghadang balik ataupun melawan, tetapi jawaban mereka adalah dengan akhlak. Mereka galu salama, enggak diganggu, enggak digubris mereka orang-orang yang mengganggu para kekasih Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad adalah salah satu bagian daripada bagian ibadur rahman, hamba-hamba yang dikasihi oleh Sang Rahman Allah subhanahu wa ta'ala. Bagaimana tidak, beliau adalah hamba Allah yang paling mendalami daripada ilmu-ilmu di zamannya, berkhidmat kepada syariat Nabi Muhammad dengan karya tulis beliau, berkhidmat kepada syariat Nabi Muhammad dengan dakwah beliau, berkhidmat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ibadah beliau, dengan akhlak beliau, dengan perangai beliau yang sungguh indah, yang kalau kita sebutkan satu persatu sungguh indah. Bagaimana tidak, itu beliau dipuji oleh ulama di zaman beliau dan zaman setelah beliau. Padahal beliau dikatakan beliau adalah orang yang buta, mungkin mata langsungnya itu buta, akan tetapi mata hati beliau terbuka, di mana beliau banyak menulis ucapan-ucapan yang kalau kita baca sungguh indah. Di dalamnya ilmu, di dalamnya seluruh warisan Nabi Muhammad ada di dalam ucapan kitab-kitab beliau yang berapa banyak diterjemahkan dengan banyak bahasa, bukan hanya bahasa Arab tetapi sampai bahasa Melayu dan bahasa-bahasa lainnya, yang dimana kitab tersebut adalah kitab yang penuh dengan manfaat. Al-Imam Ali bin Muhammad Al-Habsyi, beliau mengatakan, mensifati sifat sosok Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad, mustajmi'us sirrul ladzi tasafat bihi aslafuhu wa khalifatul ajdadi. Beliau Imam Haddad memiliki sifat di dalam diri beliau daripada sifat orang-orang sebelum beliau, dari kaum salihin, dari para pembesar para ulama. Bagaimana tidak, kita cari kekhusyuannya ada pada beliau, kita mencari akhlak mereka ada di dalam beliau, ilmu semuanya ada bersama Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Sampai beliau katakan bahwasanya di dalam ucapan beliau, huwa gudwatun lil mugtadina wa ka'batun lil ghasidina wa mafkharun lil wadi
fajami'u man salakat tariqata ba'dahu mustasbihuna binurihil waggadi. Beliau itu laksana Abdullah bin Alwi Al-Haddad di dalam keilmuan dan akhlak beliau itu penuh dengan ilmu sampai dikatakan beliau pantas untuk dijadikan sebagai teladan dan pedoman di zamannya. Seakan-akan seperti Ka'bah yang diputerin oleh orang-orang, beliau juga pantas dijadikan seperti itu saking banyaknya ilmu yang keluar dari beliau. Bagaimana tidak, setiap orang yang hidup setelah zaman beliau pasti mereka mengambil manfaat dari Abdullah bin Alwi Al-Haddad, dari ilmu ataupun sanatnya. Cari ulama satu dunia di zaman sekarang ini yang pasti sanatnya atau sanat guru mereka atau guru dari guru mereka adalah salah satu yang tersambungkan kepada ilmunya Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Dan alhamdulillah kita di Indonesia ini memiliki hubungan yang erat dengan Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, di mana ratib beliau dibaca di masjid-masjid kita, di musolla-musolla kita, di rumah-rumah kita, sampai dibanggakan oleh Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggaf mengutip ucapan dari Syekh Abdullah Basaudan bahwasanya ratib Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad itu dibaca di Haram Mekah dan di Haram Madinah di zaman beliau, dibaca dengan suara bersama-sama, dengan satu suara bersama-sama dibaca ratib tersebut. Kenapa? Apakah itu buatan Abdullah bin Alwi Al-Haddad? Bukan, beliau hanya menyusun daripada zikir yang diwariskan oleh Rasulullah di dalam ahadits dan di dalam Al-Quran. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan hubungan kita dengan beliau hubungan yang kuat dan tidak terharamkan daripada ilmu beliau, azkar beliau, zikir beliau yang bisa kita amalin dari ucapan beliau, kita amalin dari zikirnya, dari ratibnya, dan jangan terharamkan daripada keberkahan tersebut. Amin ya Rabbal Alamin. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.